Di Sarawak sudah pun mencapai kadar yang agak tinggi. Sarawak sekarang ini adalah yang paling tinggi di Malaysia, di mana 57% daripada golongan kanak-kanak sudah pun menerima dos yang pertama. Namun demikian, sudah pasti kita akan memudahkan lagi proses vaksinasi di Sarawak, dan program Pick Kids ini dilaksanakan dan dipengerusikan oleh Timbalan Menteri Satu Ali Yang Berhormat daripada Bahagian Serai. Saya akan maklumkan kepada beliau cadangan Ali Yang Berhormat untuk kita buka PPV secara walk-in, terutamanya di kawasan-kawasan yang mana tidak lagi ada appointment ataupun semua yang dah minta temu janji dah diselesaikan, bolehlah dibuka secara walk-in, dan saya akan maklumkan kepada beliau untuk memberi perhatian kepada kawasan Yang Berhormat.